sekarang ni kita dalam perjalanan ke rumah sakit. Ada 3 pesakit keseluruhan ni. Itu sahaja. Kita akan tengok selepas ini. Kaos. Homeless in kaos. Okay, we finally arrived to the house. Ke benda, so one side. Tapi kalau nenek ni boleh alternate lah, penuh ya. Okay, cari stenum dulu ya, yeah. Kita gabar stenum nenek, kita masuk tiup nenek ya, yeah. Okay, cari stenum dulu ya, yeah. Stenum kita rasa di sini, jadi kita lebihkan sikit, lebih kurang lah ya, yeah. Nenek, kejap nenek, kenapa nenek? Okay, stenum sini, and then buat tengah leher dia, eh, and then belakang telinga, sebab belah kiri, belah kiri, so belakang telinga dia bawa ke tengah hidung, panjang tu lah. Kalau hidung sini, ke sini lah. Belakang telinga dia, lelitkan belakang telinga dia, buat ke sini, ha, macam ni. Belakang telinga dia, tengah hidung. Tandakan lah, panjang ni lah, tu sampai ke stomach dia, lebih kurang. Ya, betul-betul tanda kat sini. Okay, takkan tanda macam ni lah, hmm? Nenek kejut lah nenek ya. Ya, terkejut lah ramai sangat hari ni ya. Okay. Selalu sorak aja ya. Nenek, sorry ya. Mama ni man. Nenek, jangan lawan nek, jangan lawan. Mucu dulu. Okey, mulung. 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 Mucu kat nafas. Mulung. Pandai nenek. Nafas ah. Mulung. Mulung. Pandai nenek. Oh, very good. Nenek mulung nenek. Oh, pandai, very good. Oh, dah mau cakap mulut dia. Dia keluarkan mulut. Salah. Nak
ke tak apa-apa? You banyak sesak mulut je. So dia panjang bukan dekat hidung lah, dekat perut lah. Kau mulut. Dia banyak keluarkan mahal Uncle. Tak, saya ambil. Ya. Dia kadang-kadang sini sangkut dan saya ya. Ambil. Korek lah, kekorek lah. Ya, cakap. Okey nenek, mulut ke? Telan ni, telan. Beda mulut ni, mulut ke? Betul, betul. Apa ini? Lagi ini. Mulung ni, lagi apa ini? Mulung. Ini, mulung ini. Mulung ni, mana?